حكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب العالمين. آمين يا رب. إنك أنت السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والشكر لله. Setiap saat yang kita tempuh, yang kita rempuh itu, apa saja yang kita rempuh tidak terlepas daripada dua sudut. Itu sudah menjadi satu kenyataan. Dua sudut yang kita rempuh itu yang sentiasa berlaku lepas satu ke satu, supaya yang satu yang menjadi satu ke satu itu menjadi terang jelas nyata. Tapi kalau tidak jadi itu, maka yang satu yang patut kita jadi kenyataan kita itu tidak lagi timbul tujuan asalnya itu. Antara itu, setiap diri dalam menempuh saat demi saat mestilah mengawasi dan memerhati. Ini dua sudut. Awas perhati. Itu langkah awal. Awas perhati. Dan awas perhati ini memang kita sebagai manusia, satu sifat yang menjadi sifat kita, yang sentiasa sifat kita, mengawasi, memerhati. Kalau tidak ada awasi, tidak ada perhati, pasti kita terjebak dalam bahaya. Sehingga kalau nak berjalan 10 langkah atau 1 langkah atau 2 langkah, sebelum mengatur langkah itu, kita awas, kita perhati dulu. Adakah langkah kita itu membawa kepada keselamatan ataupun langkah kita itu membawa kepada bahaya. Semua boleh faham itu. Maknanya keadaan kita sentiasa bersifat itu, awas dan perhati. Jadi awas, perhati. Maka bila ada dua gabungan ini, mengawasi, memerhati, apa yang akan jadi? Maka akan timbul penjagaan. Jadi awas, perhati, dua gabungan perkataan kalimat ini, maka akan mencetuskan jaga. Awas, perhati, jaga. Kalau kita awas, mana pengawasan ini sangat-sangat berhubung dengan sudut maklumat. Mana maklumat ini huruf kalimat ayat. Huruf kalimat ayat ini maknanya pemikiran anda, pemikiran kita. Mana kita sentiasa berfikir. Fikir yang keluar masuk, 60-70 ribu pemikiran yang keluar masuk. Sentiasa berfikir. Jadi pikiran itu, berputar pikiran itu pada huruf kalimat ayat. Mana terjemahan daripada pikiran yang jadi
jelas apa yang sedang kita fikir itu. Dapat diterjemahkan, diperjelaskan melalui luahan perkataan. Jadi perkataan itu gabungan huruf. Digabungkan huruf itu jadi perkataan. Digabungkan perkataan itu jadi ayat. Jadi huruf, perkataan, ayat. Daripada ayat itulah kita mengambil kepahaman. Daripada ayat itu juga, kalau diperpanjangkan ayat itu, maka jadi cerita. Cerita hidup insan manusia ini. Ya, bernama seseorang nama yang dinamakan. Maka cerita itu ada natijahnya, ada penghujungnya. Kalau ada penghujung, pasti ada permulaan. Jadi, dalam menempuh-rempuh saat demi saat, yang kita tempuh-rempuh itu, penghujung yang kita cita-cita semuanya bersepakat. Kita nak penghujungnya itu baik. Bukan begitu? Ada yang nak penghujungnya tak baik. Walaupun penghujungnya dapat tak baik, nak baik juga. Mana harapan namanya itu. Ya. Kalau penghujung kita dapati tak baik, sakit, kepicikan, kesusahan, kepedihan, kemalangan, ya, sudut-sudut yang kita semua itu tidak nak. Kalau berlaku benda itu, mana tak baik itu, timbul di hati itu bercita-cita pada baik juga. Mana kuat tak kuat dalam diri kita pada naluri penciptaan manusia, insan manusia itu pada asalnya dicipta, yang paling kuat gegarannya, cenderungnya kepada kebaikan, bukan keburukan, bukan kejahatan. Walaupun kejahatan, keburukan itu ada. Naluri dalam juga manusia itu sangat-sangat cenderung kepada kepujian, bukan kekejian. Walaupun kekejian itu ada. Begitu juga cenderung manusia kuat itu nalurinya pada kemanisan. Walaupun kepahitan itu ada. Jadi 3 itu. Baik, buruk, puji, keji, manis, pahit. Itu contoh. Yang lain kita kias lagi lah. Mana susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, puji, keji, sokong, bangkang, dapat, tak dapat. Kontras. Itu yang setiap saat dan ketika yang kita semua sedang tempuh-rempuh. Tapi dalam menempuh apa yang kita tempuh setiap saat ini, sudut awas perhati itu penting. Supaya kita nak pastikan itu, mendepani yang buruk itu dapat yang baik. Walaupun buruk itu sudah jadi, tapi sebab musabab jadi buruk tak baik itu, jadi bertambah baik pula kita. Nah, itu tujuan. Itu makna tujuan dijadikan buruk, dijadikan keji, dijadikan pahit itu bukan untuk pahit, buruk dan keji itu sendiri. Tujuan asal yang dijadikan buruk, keji dan pahit itu bukanlah untuk buruk, keji, pahit itu sendiri. Bukan. Laksana kisah, cerita yang kita sebutkan cerita tadi. Ya, bila digabungkan huruf jadi kalimat, perkataan. Kalimat itu bahasa Arab. Ya, kalimat digabungkan jadi ayat. Gabungan ayat demi ayat jadi cerita, kisah. Al-kisah. Bermulalah kisah seorang hamba. Diri kita lah. Kisah hidup. Dalam kisah itu, apa yang ada itu? 2 perkara yang kontras tadilah.
Ya, bahagian baik, bahagian buruk, bahagian puji, bahagian keji. Ada manis, ada pahit. Kan dua bahagian itu. Dan kalau cerita itu, satu cerita, perkara yang penting dalam cerita itu, yang excite kita itu, yang merangsangkan kita itu, sebab dalam cerita itu ada hero. Ada orang nak tengok cerita 3 jam, hero tak ada. Semua tak nak. Kalau nak ada hero, tentu ada penjahat. Boleh ada hero tanpa penjahat? Tak masuk akal. Itu nak faham. Mana? Yang menguruskan filem cerita itu, dia buat cerita itu. Dia letakkan watak penjahat. Dia letakkan watak yang baik. Supaya yang baik bertambah baik. Cemerlang baik. Akhirnya jahat mati juga. Jangan bimbang. Ya. Jahat itu akan mati. Ada sajalah aksiden lah, langgar kereta api ke, ada saja. Kita pun puas hati penjahat itu mati. Lega berasa. Ya. Yang hero pula bertambah hero. Lagi penjahat itu jahat, lagilah tingkat keheroannya. Bukan begitu? Begitulah al-qisah kehidupan insan manusia yang bernama Abd. Al-Quran mempamerkan kisah Al-Abd. Dalam Al-Abd itu diterangkan tentang wa'id dan wa'ad. Diterangkan juga nahi dan amar dan nahi. Bila sebut saja Al-Quran, mana? Kisah. Dalam kisah itu ada sudut abd, kehambaan. Cerita hamba. Ya, hamba itu menepani apa? Wa'id dan wa'ad. Apa wa'id wa'ad pula? Wa'id ini janji buruk. Wa'ad itu janji baiklah. Kembali balik dua yang kontras tadi yang kita terang. Cuma kalimat lain pula. Tadi kita terang, oh baik, buruk, puji, keji, manis, pahit. Ini sebut wa'id wa'ad, kita jadi heran pula. Benda itulah kerusi dengan bangku. Bukan benda yang lain. Cuma perkataannya berubah. Ya, kita banyak menempuh-rempuh dalam hidup dan kehidupan saat demi saat ini. Berubah pada perkataan, pada hakikat nafsul amri tak berubah. Hakikat pekerjaan itu tak berubah. Tapi dengan sebab kita tidak memahami itu. Kita ingat benda lain, Bila ingat benda lain, jadi lain lah. Itu jadi berlain lah. Itu nampak lain macam lah kau ni, lain sangat lah. Ya lain macam lah. Sudah jadi bengong. Hasil daripada kisah hidup kita jalani kehidupan yang sementara menuju pada alam yang baqa kekal abadi. Kecenderungan hati yang kuat pada yang kekal. Maka dijadikan yang kekal. Tapi menepani kekal itu, mesti ada yang fana. Mesti ada yang tidak kekal. Kalau tidak faham yang kekal itu. Tapi di mana tumpuan kita? Pada yang fana pula. Itu yang sangat terusik kita. Pagi, petang, siang, malam, pagi, petang. Apa yang dipikir? Fana. Jenuh lah. Yang baqa itu mana pasangannya? Roh di dalam kecenderung yang kuat, cari yang baqa. Tidak paham yang baqa, melainkan dengan yang fana. Tumpuan kita, awas perhati, sehingga pemerhatian kita dalam awas kita, dalam perhati kita itu memusatkan tumpuan pada yang fana pula. Itu awas perhati tak kena. Bila tak kena jadi fana. Fana itu jadi susah. Bila susah bertambah susah sebab apabila kita biasakan sesuatu yang kita biasakan, maka kebiasaan yang kita biasakan itu akan jadi selesa. Ya, selesa itu membuat pada rasa. Jadi rasa selesa dengan kebiasaan.
kebiasaan, adat kebiasaan diri. Kita biasakan diri kita pagi, petang, siang, malam, pagi, petang, siang, malam. 10 tahun buat begitu. Mahirlah. Oh, semua orang sudah mahir sekarang. Tenggelam karam dalam fana. Tenggelam karam di dalam keburukan. Tenggelam karam di dalam kesusahan. Tenggelam karam di dalam kekejian. Tenggelam karam di dalam kepahitan. Kalau begitulah yang kita sudah selalu kita pukul canang. Agak-agak dalam jiwa hati kita yang mana banyak itu? Tentulah yang keburukan. Tentulah yang kekejian, tentulah yang kepahitan. Sedangkan suara di dalam roh itu berbunyi, nak manis, nak puji, nak baik. Tapi yang kita biasakan, buat yang buruk, rasai yang buruk, rasai yang keji, rasai yang pahit. Jadi, kalau itu yang kita rasai, sebab setiap kalimat, huruf kalimat ayat, maka gabungan huruf kalimat ayat ini, maka jadi cerita. Dalam cerita ini, sebalik cerita ini, ada cerita baik, ada cerita buruk. Ada cerita puji, ada cerita keji. Ada cerita manis, ada cerita pahit. Kalau ada dua gabungan cerita itu, baru boleh jadi cerita. Kalau cerita puji saja, macam mana nak tengok filem itu? Hero tak ada lah. Nak tengok filem hero tak ada? Nah, semua nak tengok filem tu, tengok ada hero. Sebab itulah keimanan kita bila sebut iman tadi, percaya kepada Allah, arkanul iman yang pertama, percaya kepada Allah. Allah itu yang menjadikan segala-galanya. Mana? Pencipta. Bila kata-kata pencipta itu, nama bagi pencipta itu Allah. Bila sebut saja nama pencipta itu Allah, maknanya tentulah ada yang diciptakan. Sebab itu pencipta. Jadi bila sebut saja pencipta itu, ada hubung kait pencipta itu dengan yang diciptakan. Yang diciptakan itu kita katakan perbuatan yang mencipta. Perbuatan yang mencipta itu, kalau bahasa kitab kita belajar, af'alullah, perbuatan Allah. Itu saja. Jadi, kalau kita sebut percaya kepada Allah, yang ini percaya kepada perbuatannya, penciptaannya, yang kita ini sendiri penciptaannya. Jadi percaya pada diri itu, yakni percaya kepada yang menjadikan diri. Bukan percaya pada diri mutlak, berdikari diri sendiri terlepas daripada yang mendirikan diri. Tak ada itu. Tak ada. Mustahil. 1000 kali mustahil. Ada kita itu, ada tersendiri. Ada yang berdikari, tersendiri, terlepas daripada yang mendirikan kita. Ini yang mengadakan kita. Mustahil. Alfu mustahil. Alfi mustahil. Mustahil. 1000 mustahil. Akal tak boleh terima. Yang akal boleh terima, bila kita kata ada sesuatu yang ada, tentulah ada yang mengadakan. Tidak boleh ada sesuatu tanpa mengadakan. Tak boleh ada. Ya. Kalaulah ada sesuatu yang tidak mengadakan yang ada sesuatu itu Tuhan namanya. Itu adalah. Ada. Kalau ada macam itu, Tuhanlah itu. Ya. Kalau ada sesuatu yang ada permulaan, ada kesudahannya, itu makhluk. Kita dilingkungi oleh makhluk. Bila sebut makhluk itu, maka di sini tempat kontras.
Tempat baik, buruk, puji, keji, manis, pahit. Ya, kontras. Dua yang berlawanan ini. Maka dengan dua yang berlawanan inilah supaya lanang jati, supaya geliga sakti di dalam diri insan manusia itu naik kecemerlangannya, naik kemajuannya. Naik cemerlang maju itu sebab ada tempuh rempuh. Kita nak kata, oh dia maju, dia cemerlang. Apa yang dia tempuh rempuh? Tempuh rempuh mesti kontras. Ini kontras tak ada. Maju. Maju apa? Apa tujuan kita terangkan itu? Supaya nak faham. Hadapi kekacauan itu. Hadapi usik ganggu kacau itu. Sebab bila kita bayangkan terupa pikiran kita tentang hidup dan kehidupan ini, jangan kita tidak bayangkan dalam hidup dan kehidupan itu ada usik ganggu kacau. Pasti. Tapi tujuan usik ganggu kacau ini supaya kita sampai kepada mercu bersatu teguh pikiran, kepercayaan tadi yang kita sebut arkanul iman. Percaya kepada yang maha ada itu mendepani segala yang ada ini, sehingga timbul kepercayaan yang mengadakan itu lebih daripada yang ada pada zahir ini. Itu tujuan. Ini kalau kita tidak awas perhati itu salah. Jaga tadi itu, jaga pada yang nampak. Awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Itu 5 perkataan. Tapi sebelum nak jaga, pelihara, kawal, mulanya, muqaddimahnya, permulaannya itu awas, perhati. Awas ini daripada pemikiran ilmu, huruf kalimat ayat. Penerangan, macam kita kalau bawa kereta, kalau huruf kalimat awas besar terbentang itu. Bila kita perhati awas itu, jaga tak? Tadi mata kecil macam ikan sepat nak tidur dah. Tengok-tengok merah, awas. Jaga tak? Jaga itu. Itu awas, perhati. Ya, bila kata awas kita memperhati apa? Perhati tengok, oi, lori dah terbalik di sana. Oh, kereta sudah bernerai di situ. Merah semuanya. Berhenti. Tengok-tengok, Allah. Dah tergolek dah seorang di situ. Tu awas, perhati. Bila awas, perhati ini ada kait dengan cerita, insiden, kisah yang berlaku dalam hidup dan kehidupan ini. Maka timbullah jaga. Bila timbul jaga, penjagaan ini kesedaran. Kesedaran itu ilmu jadi sedar. Ilmu jadi awas, perhati. Ilmu itu pikir. Pikir itu ada 2 sudut. Ada baik, ada buruk, ada untung, ada rugi. Ya, 2 sudut itu. Bila ada 2 sudut itu, maka disitulah dapat kita pertimbangkan. Di manakah hala tuju yang kita nak bawa diri kita? Ya, mana didik bentuk corak bendung hala tuju. Bila berada kita di tempat ada kita ini tempat didik bentuk corak bendung hala tuju. Didik bentuk corak bendung hala tuju itu, itulah perbuatan Tuhan yang amat kasih, yang amat murah lagi amat mengasihani. Ya, itulah bila kita sebut saja keberadaan ada, amantu billah, ini ada Tuhan itu, ada yang mencipta, ini ada af'alnya, ada asma'nya, ada sifatnya, ada zatnya, ada 4 tadi. Bila ada sesuatu sama ada makhluk atau khalik, tidak terlepas ada sesuatu itu, terperinci ada sesuatu itu, ada 4 perkara. Ada zat, ada sifat, ada asma, ada af'al. Bila kata amantu billah, arkanul iman, rukun iman yang pertama itu, yakni percaya, yakni terima, percaya, serah tanpa fikir panjang. Setelah fikir panjang, engkau nak kereta merah, kereta biru, biru. Ada nak fikir lagi. Sampai depan salesman tu, merah biru. Engkau, ya betul, engkau nak yang mana?
pemutusan itu. Pikir ini nak buat putus, nak putuskan dalam pemikiran itu. Ya. Kalau nak putus dalam pemikiran waktu berpikir, tentulah lebih daripada satu. Takkan kita kata, oh engkau pergi kedai kain itu. Kain yang jual warna putih saja. Pergi pilih kain apa awak nak. Nak pilih apa pula kain semua putih. Ada pilih? Tak ada lah. Yang pikir itu nak pilih. Kalau pilih, mesti lebih dari satu. Kalau kita kata, oh banyak pun akhirnya jadi dua juga. Tengok perlawanan, akhirnya dua juga bertanding. Itu yang kita nak pilih terbaik, jadi champion itu. Champion itu kita nak, hero lah itu. Kita ini sebenarnya cara sulit, cara sembunyi, semua orang nak jadi hero dalam itu. Nak jadi seseorang. Ya, aku ni tak ada apa. Tak ada apa pula. Aku ni tak ada siapa-siapa. Wah, rendahnya. Rendah terlampau rendah sampai dia tak berfungsi pula. Rendah itu bagus dah. Tawaddu'an, tadhallulan, takhaddu'an, tasliman itu sifat kehambaan. Sebab menyaksi kebesaran. Li'azamatih. Jadilah hamba itu keadaannya mengalami merasai tawaddu'an sebab berdepan dengan kebesarannya. Ya, jadilah hamba itu kehinaan sebab berdepan dengan kemuliaannya. Jadilah hamba itu tunduk menyerah patuh taat. Ya, berdepan dengan kerajaan pemerintahannya. Sembah pati harap diampun. Sembah sebab mendepani kerajaan sultan. Timbul penyembahan. Ya. Begitulah. Jadi hamba itu serah sebab mendepani kekuasaan Tuhannya. Itu 4 sifat kehambaan. Rendah, hina, sembah, serah. Tambah lagi diam, nyata, kecil. 7 baru lengkap. Itu warna pelangi, warna-warni kehidupan yang cantik. Ya, itu didik, bentuk, corak, bendung, hala 7. Pikir, rasa, buat. Pikir, pilih, buat alami, rasai. Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya pada Rasul, percaya pada hari yang ada hubung dengan hari yang terus tidak ada lagi penghujungnya. Tapi sebelum pada hari itu, hari yang akhir, mesti depani hari yang awal ini. Hari yang awal inilah tempat kita alami, rasai, susah senang, sakit sihat, suka duka, puji keji, sokong bangkang, dapat tak dapat. Ini 2 hal yang sentiasa silih berganti laksana siang dan malam. Laksana silih berganti jantung naik turun itu. Maka naik turun, itulah dikatakan kehidupan. Kalau turun tak naik, bungkus. Tak ada kehidupan lagi. Ya, begitulah dalam filem yang kita katakan filem Al-Qisah tadi. Qisah. Kalaulah tidak ada penjahat itu. Kalaulah tidak ada sebaliknya itu. Boringlah filem itu. Ini kita kalau tidak sampai pada pemutusan yang terang, maka kita akan bengong. Sebab mendepani hidup dan kehidupan ini, kita akan lihat bagaimana susah ini, bagaimana kacau ini. Ya, keadaan-keadaan yang kita tempuh rempuh itu. Ya, keadaan yang kita tempuh rempuh saat demi saat itu. Ya, tidak membawa kepada kesedaran yang sepatutnya kita sedar. Ya, kalau tidak membawa kepada kesedaran yang sepatut kita sedar, maka kesedaran yang tidak sepatut pula jadi kesedaran kita. Kalau itulah jadinya kita, itulah jadi sebab musabab kita terumbang-ambing. Sebab itu, percaya kepada Allahu Jalla Jalaluh. Maka penghujung daripada kepercayaan itu, iaitulah ada kaitan dengan khairihi wa syarrihi, hul dan mur, ham dan lau. Penghujung daripada rukun iman kepercayaan kepada Allah itu, yakni percaya kepada perbuatan Allah, percaya kepada asma-Nya, nama-nama yang indah, percaya kepada sifatnya,
yakni terus bila gabungan daripada tiga itu, af'alnya, asma'nya, sifatnya, maka berdiri af'al, asma', sifat itu, ada tiga itu, af'alnya, asma'nya, sifatnya ada di mana? Ada pada diri Tuhan itulah. Diri itu zat. Jadi ada Tuhan itu ada zat. Zat yang bersifat, zat yang berasma', zat yang beraf'al. Yang mana afalnya sedang kita saksikan setiap saat dan ketika ini. Yang kita saksikan ini. Penyaksian ini. Kita sedang saksi sama kita ini. Saksi itu, saksi ini. Tapi adakah saksi itu menembusi pada tempat yang sepatut kita saksi? Ataupun saksi kita terhijab. Naik saksi tapi tak naik. Aku naik saksi. Tapi tak naik juga. Turun situlah. Orang naik saksi ini, mana orang yang menyaksi. Dia boleh naik saksi lah. Kalau kita saksi kemalangan itu, kita saksi insiden itu. Bila ada saksi, bolehlah naik saksi. Kenapa boleh naik saksi? Sebab sudah saksi. Oh, kamu naik saksi tidak ada Tuhan. Saksi belum. Saksi belum. Kalau saksi pula, berapa lama saat demi saat itu? Adakah saksi sekejap, tak saksi sekejap pula? Sehingga di antara saksi tidak saksi, saksi tidak saksi, saksi tidak saksi, saksi tidak saksi itu, tidak saksi kepada saksi, dua yang silih berganti, lama kelamaan yang menang tidak saksi pula. Tidak saksi, jadi bengong lah. Jadi lembab, bingung, sengal pula lah. Hasil kehidupan kita jadi lembab, bingung, sengal. LBS. Bukan CCP. Cekap, cerdas, pantas. Yang kita nak dalam menempuh-rempuh saat demi saat, dua yang berlawanan itu. Supaya kita jadi cekap, cerdas dan pantas. Bukan lembab, bingung, sengal. Jadi lembab, bingung, sengal sebab tidak dapat menyaksikan. Kita saksi benda lain. Benda lain itu ada, tak ada, ada, saksilah. Tapi yang lain itu, supaya yang lain dari yang lain itu nyata. Yang lain dari yang lain itu satu saja. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Itu yang lain dari yang lain. Satu ke dua itu. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadithi. Satu ke dua itu. Yang lain dari yang lain. Orang bercinta dia sampai pada perkataan itu. Dia sampai pada kalimat itu. Sampai pada huruf kalimat ayat itu. Ya. Bila jatuh cinta mana? Jatuh rasa. Cinta itu kalimat perkataan. Tapi sebalik kalimat perkataan itu ada rasa. Ada orang sebut, saya cinta, rasa tak ada. Ada. Saya marah. Rasa marah tak ada. Ada. Mana setiap perkataan itu, di bawah perkataan itu ada apa? Ada rasa. Sebab itu pikir, pilih. Pilih, buat. Buat, alami. Alami, rasai. Akhirnya rasa juga. Jadi kita ini menjalani hidup, dalam perjalanan hidup, mendepani kisah. Mendepani dua hal. Dua hal itu dua rasa. Dua rasa itu diterjemahkan dalam perkataan susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, puji, keji, sokong, bangkang, dapat, tak dapat. Dua itu yang kita ringkaskan tadi, tiga perkataan. Baik, buruk, puji, keji, manis, pahit. Balik perkataan itu apa? Rasa. Rasa. Kalau hidup tak ada rasa, apakah kehidupan itu?
Apakah kehidupan itu? Yakni, adakah makna kehidupan itu? Tidak bermakna. Aku ini hidup pun macam tak hidup dah. Kenapa? Tak rasa apa dah. Kalau kita jumpa doktor, kalau kita kata saya kebas tuan doktor, terus tuan doktor akan masuk ward. Ini sudah bahaya. Sebab tak rasa, kebas. Rasa ini itu memang intipati kisah al-abd. Al-Quran menerangkan kisah. Dalam kisah itu, kisah tentang siapa? Tentang kucing. Tentang siapa? Abd. Kehambaan. Hamba yang mana? Semuanya hamba belaka. Hamba yang mana? Bila kata hamba, tentulah ada sifat-sifat hamba. Sifat-sifat hamba yang baik. Sifat-sifat hamba yang tak baik pula dibahas. Ya, ialah hamba. Semua hamba belaka. Ya, sama ada engkau kafir, engkau mukmin, engkau asi, engkau fasik, engkau baik, engkau jahat, engkau untung, engkau kaya, engkau macam-macam. Tetap hamba. Tapi hamba yang mana? Hamba yang mana itu? Jadi hamba yang mana ini, maknanya kita boleh jadi hamba yang kekejian, boleh jadi hamba yang kepujian. Mana boleh itu? Boleh itu mendemonstrasikan. Pilih. Pilih itu mendemonstrasikan pemikiran. Pikir ini, kalau kita nak buang kalimat perkataan pikir itu, hanya boleh diganti dengan pilih. Pilih. Sebab itu kalau alam pokok, alam nabat itu, dia ada kehidupan, ya, dia tidak ada pilih, dia tidak ada gerak. Dia ada satu, kehidupan. Alam nabat, alam kehijauan. Kita tengok alam haiwan pula. Alam haiwan itu, dia ada kehidupan. Dia ada gerakan. Tapi, tidak ada pilih. Nah, kalau kucing umpamanya, lahir kucing, bunyi kucing, tidur kucing, berjalan kucing, berbau kucing, mati pun kucing. Ya, ada pula kucing kata besok tak nak kata miau lah. Nak kata mu, siap. Terkejut mak haji paji lari. Ya. Sebab itu bila manusia memandang kucing, dia boleh meluahkan perasaan senyum seronok suka, senyum kasihnya. Sebab dia tidak ada syak lagi. Memang kucing sungguh. Tapi kalau manusia, jaga. Sebab dia ada pilih. Sebab dia ada pilih itu, kalau tidak berselarasan mana pemikirannya itu, pilihannya itu tidak tepat. Ya, didik bentuk corak bendung hala tujunya itu, maka jadi bahaya insan itu. Ya, jadi bahaya bagaimana sekalipun tidaklah menyebabkan kita itu hilang pedoman. Kalau jadi bahaya itu jadi jahat. Kalau jadi jahat pasti ada hero. Kamu jadi hero lah. Ini dia jadi jahat, kamu jadi lari pula, takut lah, kamu pula jadi bimbang. Ada penjahat di situ supaya kamu jadi hero. Tapi kamu tak main peranan kamu. Yang kamu main peranan itu lain pula. Tidak sampailah tujuan kisah itu. Sebab apa jadi begitu? Sebab tidak ada didik bentuk corak bendung hala tuju. Yakni pemikiran ilmu, pemikiran penjelasan pencerahan yang terang, jelas dan nyata. Supaya dengan terang, jelas, nyata itu dapat kita hala tujukan kehidupan kita itu. Sentiasa setiap saat dan ketika itu bernas. Setiap saat dan ketika itu mendepani cabaran hidup susah, senang, sakit, sihat. Ya, gelombang kehidupan itu, ombak kehidupan itu, arus kehidupan itu. Ya, sama ada ombak gelombang arus yang dikaitkan dengan susah senang, ataupun ombak gelombang arus dikaitkan dengan sakit sehat. Dua yang kontras itu.
Maka hasil mendepani ombak gelombang arus susah senang itu, kita nak bangkitkan kesenangan itu lebih daripada kesusahan. Bagaimana nak dapat itu? Bagaimana nak dapat itu? Sedangkan yang kita dapati sekarang ini dalam diri kita banyak rasa susah, banyak rasa kepicikan, banyak rasa kepahitan. Itu rasa yang banyak dalam diri itu. Sebab itulah masa ke semasa kita ini, kalau tak buat apa saja macam majlis macam ini, 20 minit boleh tahan. Masuk 21 minit, gelombangnya sudah jadi lain dah. Ya, penasihat agung sudah berbunyi, bilang kau nak keluar. Ya, sebab kita sudah biasa di bulatan kedua di sana. Bulatan kedua di sana, bulatan dikaitkan dengan sesuatu, dengan benda, dengan tempat, dengan orang, dengan alat. Itu bulatan kedua. Bila kita duduk dalam majlis pemikiran begini, kita masuk zon pertama. Bulatan pertama, bulatan tidak ada benda. Bulatan tidak ada sesuatu. Bulatan yang dihubungkan kamu dengan dia pencipta itu. Bila hawas kamu, your sensuality, your senses, dia rasa anda tidak lagi distimulate dengan alat kebendaan, dengan sesuatu, maka dia nak matilah tu. Sebab charge dia di sana. Dia tak tahu nak charge di sini. Dia tak mahir. Boleh juga charge itu, tapi dekat 20 minit lah. Ada had dia maknanya. Kalau charge sebelah sana boleh lama. Boleh Pak Haji duduk. No. Ya, tapi kalau masuk zon ibadah, zon tafakkur, tadzakur, tasyakur ini. Ya, zon kita memikirkan supaya kita nak didik bentuk corak bendung, hala tuju pemusatan kita terpusat kepada yang mutlak manis, yang mutlak kepujian, yang mutlak kebaikan. Agak sukar sebab bila disebutkan mutlak kebaikan, tak nampak benda kebaikan itu mana. Mana orangnya? Tak nampak. Bila sebut kepujian, benda apa yang kau nak puji? Bila sebut kemanisan, mana manisnya? Gulanya mana? Madunya mana? Kau cari benda. Di sini dapat kita faham dalam hidup dan kehidupan ini, setiap saat demi saat yang kita tempuh ini, kita ada dua bulatan. Bulatan pertama, iaitu bulatan kita dengan dia. Bulatan ini, bulatan yang pertama ini, bulatan mutlak kebaikan. Tak ada kejahatan, tak ada keburukan. Ya, dan mutlak kepujian. Tidak ada kekejian. Dan mutlak kemanisan. Tidak ada kepahitan. Dan bila kita sebut saja bulatan pertama ini, garisan ataupun penjelasan penerangan bulatan pertama ini tiga perkara. Ada kita, terus ada kita, dan ada kesedaran. Itu tiga. Kalau bahasa kitab, wujud ni'matul ijad, ni'matul imdad, ni'matul huda war rasyad. Itu tiga ni'mah. Ya, ada kamu daripada tiada kepada ada. Setelah ada kamu itu diperpanjangkan ada dengan ditunai, diberikan segala hajat keperluan saat demi saat itu. Maka jadilah kita terus ada. Dan setelah terus ada itu diberi kesedaran. Ada sedar. Kita sedar. Maka ada tiga ini. Adakah tiga ini? Ada tiga ini ada kena mengena dengan kita. Yang boleh ada tiga itu ada kaitan dengan buat kita. Fikir. Ada tak ada? Ada kaitan dengan perbuatan kita. Ada campur. Jantung berdengup itu. Darah berjalan itu. Ada kaitan dengan kawalan kontrol kita. Kalau tidak ada kaitan kita,
kawalan kita, kaitan kawalan siapa? Sebab itu ada bulatan pertama ini antara kita dengan dia. Mutlak. Tidak ada campur tangan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada Tuhan melainkan dia. Wahdahu, keesaan satu. La syarikalah. Tidak ada juga campur tangan dengan siapa-siapa. Tidak ada syarikat. Mutlak. Kalau kita menghargai sungguh pemberian ini, kalau kita hisab hitung kira sampai pada perbicaraan apa yang kita hisab hitung kira itu dibicarakan. Dibicarakan apa? Dibicarakan apa yang kita hisab hitung kira yang sampai kepada pemutusan dalam hisab hitung kira itu. Kita bicara. Apakah pemutusan dalam hisab hitung kira, pemutusannya berharga atau tidak berharga? Dalam hisab hitung kira ini, value system, ya, mana harga nilai mutu ini memain peranan pengaruh dalam jiwa manusia. Ya, kalau satu orang duduk diam begini, kalau dalam sebelah poket ini ada 10.000, sini ada 10 ringgit. Mana tumpuannya? Tumpuan, ada kait dengan tumpuan. Mana kesedarannya lebih? Sedar. Sedar ada kait dengan pengetahuan, kesedaran tumpuan. Kita sedar dah sekarang ini, tumpu kita di mana? Kalau kita hisab hitung kira yang sampai pada pembicaraan pemutusan hisab hitung kira itu putus yang paling bernilai, yang paling berharga, yang paling bermutu, 3 ini. Dan 3 ini tidak ada campur tangan siapa juga, mutlak. Kalau begitu tumpuannya patut di mana? Tak jadi. Inilah kita. Kita tahu sesuatu tapi terlepas. Sedangkan zon pertama, bulatan pertama ini, di sinilah yang kita akan dapat full charge. Di sinilah kita akan dapat aman, tetap, gembira, bahagia, selamat, sejahtera yang mutlak. Zon kedua, di sana ada susah, ada senang. Ada sakit, ada sihat. Ada suka, ada duka. Ada dapat, ada tak dapat. Ada puji, ada keji. Ada baik, ada buruk. Itu zon kedua. Zon pertama ini mutlak. Mutlak puji. Mutlak baik. Mutlak manis. Dan kita, semua manusia, mencari yang mutlak. Mencari yang tidak ada campur. Kalau manis, manis yang tidak ada gangguan kacau. Itu yang kita cari. Tapi kita mencari di zon kedua. Agak-agak boleh dapat. Kalau pemutusan hisab hitung kira, bukan hisab hitung kira bicara manusia. Hisab hitung kira yang memutuskan pembicaraan daripada hisab hitung kira itu, bicara pemutusannya daripada langit. Allah telah menerjemahkan kepada lidah Rasul kekasihnya. Sambung para sahabat sampai kepada guru-guru kita yang bercakap sekarang ini. Yang menerangkan melalui huruf kalimat ayat. Dengan jalan ringkas mudah. Buat contoh 2 bulatan supaya kita nak faham. Nak faham kenyataan kehidupan. Hakikat kehidupan ini. Sebenar-benar kehidupan ini. Supaya timbul mata di dalam itu. Supaya waktu kita mendepani alam persekitaran, rumah berharta, ya, perhubungan 2 mata yang bertahta. Masya Allah. Ya, ini alam persekitaran ini. Alam persekitaran ini rumah yang berharta. Rumah berharta ini tempat perhubungan 2 mata yang bertahta.
Inilah tempatnya. Dengar mendengar, pandang memandang, kata berkata. Maka dengan 3 sudut ini, dengar, pandang, kata ini. Dengar, pandang, kata ini, berlakulah didik bentuk corak bendung hala 7. Hala 7 itu adakah kepada yang mutlak yang kita cita-citakan, ataupun yang muqayyad, yang tidak mutlak, yang ada, yang tiada, yang dapat, yang tak dapat. Jadi pemikiran kita, ilmu ini nak menyedarkan kita supaya kita sampai kepada pemutusan itu yang tetap. Dengan tetap itu sehingga dapat kita pegang yang tetap itu dengan lama masa, sehingga terpusat tertumpu kepada yang maha ada itu. Dengan pusat tumpu pada yang maha ada itu dengan lama masa. Lama masa dengan arti kata mendepani usik ganggu kacau. Usik ganggu kacau daripada 2 sudut, susah senang sakit sihat itu tidak membawa kita bercerai roboh pikiran aman tetap, yakni pikiran tauhid. Tidak membawa kepada bercerai roboh perasaan gembira bahagia, iaitu tasawuf ihsan. Tidak membawa kepada bercerai roboh perkataan perbuatan fiqh. Jadi inilah bila sebut saja setiap saat yang kita sedang tempuh rempuh itu, kita yang sedang tempuh rempuh ini, 3 sudut kita itu. Sudut pemikiran, sudut perasaan, sudut perkataan dan perbuatan. Supaya saat demi saat, bila kita tempuh saat demi saat itu, ya, tidak jadi bercerai roboh ya, dengan apa yang kita terima percaya serah pada pemikirannya ni, rukun iman tadi. Yang kita terima percaya serah, tidak ada fikir panjang lagi, tidak ada lagi penganalisaan. Sebab sudah analisa dah. Sehingga analisa sudah sampai pada pemutusan yang putus. Pemutusan yang putus tidak ada padanya syak, zan dan waham. Bahkan pemutusan yang putus itu yakin dengan makna al-jazmu. Bukan sekadar al-jazmu, bahkan juga kita sampai pada natijah mutabiqul lil haq, berbetulan dengan sebenarnya. Sebagaimana orang-orang yang silam, manusia-manusia hamba-hamba Tuhan yang sudah tahu dan jadi apa yang dia tahu. Bukan tahu-tahu, tahu jadi. yakni keselarasan dengan akal, apa yang diajar akalnya tahu, dia mengajar tubuhnya merasai apa yang akal tahu, maka bergabunglah insan itu 2, zahir dan batin. Maka bidayah takwa, nihayah takwa bergabung. Mana amalan zahir dan amalan batin bergabung, tidak berpisah. Itu tujuan. Tidak zahir amal ada, tapi batin amal kosong repung. Sebab pandang sana, pandang sini, pikir sana, pikir sini. Tak tahu dia nak pasak. Tidak ada orang yang dapat memegang tangannya. Kalau ada orang dapat pegang tangannya pun dia tidak mau bagi tangan. Sebab dia masih berfikir. Waktu kita bagi fikir pun dia fikir juga. Bagus fikir itu. Tapi fikir yang melayang. Fikirnya itu hanyut. Tak boleh fikir pasak. Kalau fikir pasak pun tak boleh lama masa. 10 minit dia pegang, terlepas pula. Pegang 5 minit, terlepas pula. Kenapa begitu? Kita sebutkan tadi. Biasa, selesa. Selesa, rasa. Rasa, selesa dengan kebiasaan itu. Kita yang biasakan. Masuk majlis ini, kalau sudah daripada pagi sampai ke berapa sekarang ini, pukul 5.30. Ya. Kalau kita bangun tadi pukul 6 atau bangun pukul 5 sampai sekarang 5.30. Kita lepas diri kita, tidak megang tumpuan itu. Masuk di majlis tumpuan ini boleh pegang. Susahlah nak pegang. Sebab kita sudah biasakan diri kita lepas diri. Lepas diri itu mana bebas diri. Bebas diri dengan mana terbabas diri. Ya, bebas yang terbabas.
Kalau bebas yang terlepas daripada terbabas itu bebas sebenar-benar bebas. Bebas itulah kemerdekaan. Merdeka diri kita daripada pikiran yang tidak bercerai tanggai dengan tauhid. Merdekalah itu. Ya. Mana? Terlepas diri kita tidak bercerai roboh dengan perasaan tauhid, tasawuf itu, pusatan tumpuan. Itu merdeka. Perkataan perbuatan kita tidak keluar daripada ilmu fiqh syariah. Itu merdeka. Ini dataran merdeka. Ya. Dataran merdeka. Dataran merdeka itu tempat. Kalau tak ada orang situ, dataran merdeka. Apa yang merdeka ini? Siapa pun tak ada situ. Yang kita boleh pahami dataran merdeka itu ada kisah. Ada sesuatu tragedi ataupun ada satu cerita berlaku. Ya, pergelutan di antara satu dengan satu. Kontras itu jadi menang. Merdeka. Merdeka lah. Kena ada kontras itu. Sebab itu hidup itu dataran merdeka. Kita ini dataran merdeka. Merdeka pada pikiran. Merdeka pada perasaan. Merdeka pada perkataan dan perbuatan. Merdeka dalam arti kata pikiran kita tidak bercerai-roboh dengan tauhid. Merdeka. Perasaan kita tidak bercerai-roboh dengan tasawuf. Merdeka. Perkataan perbuatan tidak bercerai-roboh dengan fiqh Islam. Merdeka. Bahkan bersatu teguh dengan fiqh. Bersatu teguh dengan tasawuf. Bersatu teguh dengan tauhid. Bila bersatu teguh, maka di situ merdeka. Bercerai-roboh tidak ada merdeka. Memang setiap insan mukmin gerakannya gerakan merdeka. Al-hurriyah. Kalau bahasa Arabnya, merdeka, bebas. Bebas dari belenggu-belenggu, ghaflah, lupa lalai. Bebas daripada kacau, usik, ganggu kacau yang mencetuskan bercerai-roboh dengan tauhid, bercerai-roboh dengan tasawuf, bercerai-roboh dengan Islam. Bebas. Bahkan mendepani usik ganggu kacau itu, kita dapat menegakkan hakikat tauhid, hakikat ihsan, hakikat Islam. Itu merdeka. Kalau itu yang kita tegakkan, itulah kita sudah sampai dataran merdeka. Kita sudah jadi dataran merdeka. Di mana kita pergi saja, huruf kalimat ayat kita, cakap kita, gerak kita, pandangan kita, semuanya membawa orang merdeka juga. Sebab kita sudah merdeka. Tapi kalau kita pun belum merdeka, kalau kita pergi di mana sahaja, orang keliling pun juga turut tidak merdeka. Sebab kita dah tak merdeka. Kalau orang lain merdeka, kita pun nak tarik dia juga tidak merdeka. Ini penyakit akhir zaman. Ya, sebab itu setiap manusia itu mesti terang jelas nyata di mana hala tujunya. Dan sudah terang jelas nyata hala tujunya, pegang hala tuju itu sekuat-kuatnya. Jadi bila kita pegang sekuat-kuatnya dengan tidak lagi memandang kiri, kanan, kanan, kiri, sebab sudah terang jelas nyata di mana hala tuju tumpuan itu. Kalau sudah terang hala tuju tumpuan, maka usik ganggu kacau itu tidak lagi menjadi sebab kita bercerai-roboh dengan hala tuju tujuan itu. Ya, sudah putus dengan putusan yang putus, yang tidak ada lagi pikir panjang. Itu al-jazmu, yang disertai dengan mutabiqul haq, berbetulan dengan sebenar. Berbetulan dengan sebenar dengan makna ternafi jahil murakkab dan jahil basit. Jahil murakkab ini dengan makna tahu sesuatu yang dia tahu itu salah, tidak tepat. Itu satu jenis jahil. Kemudian itu dia tak tahu yang dia itu tak tahu dengan sebab dia tahu. Itu satu jahil lagi, dua jahil. Bila berhimpun dua jahil ini pada seseorang,
namanya jahil murakkab. Ya. Kalau kita tanya sama dia, ini apa? Ini pedang. Jadi dengan sebab dia kata ini pedang, dia mengeluarkan huruf kalimat ayat. Dia mengeluarkan sesuatu naratif atau satu penjelasan. Itu seolahnya menunjukkan dia tahu. Ya, bila menunjuk dia tahu, maka dia ingat dia tahu. Ya. Tapi yang keduanya, apa yang dia tahu itu salah. Jadilah dia tak tahu yang dia itu tak tahu. Sebab dia ingat dia tahu. Yang keduanya, apa yang dia tahu itu salah. Bila berhimpun dua perhimpunan itu, orang itu dipanggil jahil murakkab. Dua jahil yang bersusun, yang berhimpun. Mutabiqul lil haq, orang yang ada ilmu, jahil murakkab tak ada pada dia. Dan juga jahil basit. Jahil basit ni jahil yang ringkas, mudah, senang, terang, nampak. Ya, wadih. Kita tanya apa ini? Aku tak tahu apa itu. Jahil lah itu, tak tahu. Orang ini senang sikit kita tangani dia. Sebab kita terangkan saja pada dia. Kalau dia terima, alhamdulillah, maka jadilah dia mengetahui dengan kebenaran. Jahil basit. Kalau jahil murakkab, susah sikit. Sebab dia ingat dia tahu, sedangkan dia tak tahu. Ya, dengan sebab dia ingat dia tahu, maka kita nak bagi pada dia tahu sesuatu yang dia dah ingat dia tahu, tak boleh lagi lah nak beritahu sebab dia dah tahu. Bagi tahu pun tak jadi tahu. Tak boleh masuk. Ya, kemudian tu apa yang dia tahu itu salah. Itu jahil murakkab. Jadi bila kita kata al-jazam dengan makna tidak ada syak, tidak ada zan, tidak ada waham. Mana tidak ada 50-50 kepercayaannya itu 50% percaya, 50% tidak percaya, itu dia panggil syak. Zan 75% kepercayaannya, 25% itu tidak kepercayaan. Itu dia panggil zan. Waham sebalik daripada zan itu. 75% pula tidak percaya. Ya. Dan 25% itu percaya pula. Sedikit positifnya. Itu dia panggil waham. Yang dikehendaki jazam ini yakin. Yakin ini kepercayaan yang putus. Kepercayaan yang tetap 100%. Dan dalam 100% itu ternafi syak, zan dan waham. Tak ada dah syak, zan, waham. Tetaplah. Bila tetap itu, barulah pusatan tumpuannya tetap. Kalau tidak, tak boleh tetap. Jadi, dalam penerangan kita ini, walaupun penjelasan penerangan itu terang, jelas dan nyata, kita dapati diri kita nak bawa diri kita pada pusatan tumpuan yang diterangkan itu, kita dapati sukar. Sebab gelombang kebiasaan kita ini. Jadi kita jawab soalan itu, peringkat awal dalam kita nak memecah adat kebiasaan diri. Yang diri sudah biasa, selesa, ini rasa selesa dengan kebiasaan, tidak menumpukan kepada pemberi nikmat yang tiga tadi. Ya, kita akan mengalami tarik tali sedikit pada peringkat awal. Walaupun keadaan kita alami tarik tali, teruskan buat. Teruskan bawa pusatan tumpuan itu pada dia. Latih sedikit demi sedikit. Sebab itu kalau nak detail lagi, itu kena jumpa guru lah. Ya, sini kita buka secara rambang, secara secara menyeluruh. Bagi mereka yang berkehendak, nak tahu lagi bagaimana kaifiatnya, apa caranya nak masuk dalam itu kena datanglah. Kena datang menghadaplah. Ya, kalau dah cukup dengan itu, duduklah tempat masing-masing. Ya, guru dia boleh cerita sahaja. Lepas itu kita dah dengar, kita pertimbangkan. Kalau kita nak betul, bagaimana kaifiat cara detail, tafsili, kena datang. Sebab benda ini benda berharga.
Bila berharga, tak bolehlah kita pakai begitu sahaja. Kena datang, muka ke muka, kita kena bagi serius lah. Kena ada komitmen lah. Bila ada komitmen itu, barulah apa yang kita bagi dengan dia itu, dia hargai sungguh. Bila dia hargai sungguh, dia tahu menghargai nanti dalam kehidupan yang dia sedang tempuh itu. Bolehlah dia jadi sedar dirinya, bawa kesedaran pula orang kelilingnya, keluarganya, masyarakatnya, negaranya, dan alam sejagat. Inilah perjuangan kita. Ya, perjuangan ulama pahlawan menegakkan kebenaran, kecemerlangan, dan kebebasan. Kebebasan itu isyarat daripada merdeka. Ya. Mudah-mudahan dengan penerangan yang sedikit itu manfaat. Jikalau ada soalan yang perlu dipersoalkan, bismillah, kita menunggu. Kalau ada soal jawab, bismillah. Masya Allah. Ada soalan atau tidak? Kalau tidak ada soalan, kita nak soal pula. Dengar-dengar Tuan Syekh nak soal, semua orang volume high sikit. Ya, tadi volume dah dim sikit dah. Ya, bila kita nak soal, dia punya enjin tadi dah slow dah. Sebut-sebut kita akan soal, dia jalan balik. Tadi bateri nak mati dah. Ya. Masya Allah, ini kekuatan soal ya. Ya. Dan itu secebis kenyataan bagi kebenaran. Sebenarnya dataran merdeka itu bukan di situ. Dataran merdeka itu pada Anda. Dan dataran itu ada merdeka, ada tak merdeka. Dataran tetap dataran. Cuma dataran itu dikait dengan merdeka. Ataupun dikait dengan dataran pahlawan pula. Kalau pergi Melaka, dataran pahlawan pula. Sudah berlawan jadi pahlawan. Kalau pahlawan pasti merdeka. Nampak tak nampak itu? Merdeka itu ada kait dengan pahlawan. Pahlawan dikait dengan lawan. Lawan dikait dengan merdeka. Barulah kata pahlawan. Sebab ada pahlawan, sebab dia sudah berlawan. Boleh ada pahlawan tanpa berlawan. Begitu jumpa pahlawan tidur memanjang. Pahlawan apa pula tidur? Sebab itu dalam kawan ada lawan, dalam lawan timbul pahlawan. Dalam hidup pasti berkawan, cari kawan. Tapi dalam berkawan itu ada lawan. Dalam lawan itulah jadi pahlawan. Ya. Jadi bukan maknanya kita nak pergi cari lawan pula. Tapi keadaan kontras yang kita terangkan tadi itu, bila sebut kenyataan kehidupan kan dia kontras. Kontras ni berlawanlah. Putih lawannya hitam. Berlawan kan itu. Baik lawannya berlawan atau tidak? Berlawan atau berkawan? Berlawan atau berkawan? Lawan. Berlawan itu. Kita ini sentiasa berlawan di dalam itu. Bila Tuan Syekh nak habis ni? Bila Tuan Syekh nak habis? Ya, mengantuk dah sikit ini. Letih. Ya, bila ini?
Nanti dulu, nanti dulu. Dengar lagi tonsih itu. Berlawan tak berlawan? Aku dah sakit urat belakang lah, sakit urat belakang lah. Ya, dah lenguh dah. Tonsih tak apalah. Tonsih tak apa pula. Berlawan tak berlawan itu? Lawanlah itu. Kalau kita tak lawan betul-betul, apa akan jadi? Kalau tak lawan betul-betul, kalah dah. Bila kita lawan, kalau menang, jadi pahlawan. Nak jadi pahlawan kena lawan lah. Lawan dengan suara-suara yang tidak tepat dengan wakil itu. Lawan dengan pikiran-pikiran yang tidak selaras-selari dengan apa yang sudah kita pilih, terima percaya serah sebagai kebenaran. Lawan dengan itu. Jangan lawan dengan yang lain lagi. Ya, lawan. Dan melawan itu, naiklah pahlawan. Pahlawan itulah kawan. Kalau kita kawan dengan pahlawan, walaupun tak pahlawan, nanti jadi pahlawan juga sikit-sikit. Ketiru juga pahlawan itu. Ya. Sebab itu diadakan pahlawan. Sebab itu ulama pahlawan yang menegakkan kebenaran, yakni rukun iman yang 6, itu kebenaran. Menegakkan kecemerlangan, yakni rukun ihsan yang 1, pusatan tumpuan. Menegakkan kebebasan, yakni rukun Islam yang 5. Ya, dengan tegaknya kebenaran, kecemerlangan, kebebasan, kita akan sampai kepada pintu gerbang sihah wal afiyah. Sihah wal afiyah itu membawa kepada 3 buah. Menegakkan kebenaran akan mencetuskan dalam jantung hati kita sir yang paling dalam kesedaran kita. Ini kimia usaadah akan mencetus pada sudut aman tetap tauhid, gembira bahagia tasawuf, selamat sejahtera Islam PK. Mana? Itu dia panggil kimia usaadah akan naik. Itu geliga sakti. Jikalau tidak, kalau kita tidak tahu perjuangan kita, kita akan mencuitkan, mencetuskan kimia syaqawah. Bukan saadah lagi. Kalau syaqawah, mana tidak ada aman tetap. Tidak aman, tidak tetap. Bila tidak aman, tidak tetap, pasti meratap. Pagi, petang, siang, malam meratap saja. Merungut, tak tahu ke mana kiri dan kanan. Bila tidak ada gembira bahagia, pastilah keadaannya itu sedih dan sentiasa berduka. Kalau tidak ada selamat sejahtera, pastilah keadaannya itu sentiasa rasa tidak selamat saja. Kalau itulah rasanya, rasa syakawah atau saadah itu. Bila disoal kau nak saadah ke syakawah? Tuan Syekh, saadah ini kan takdir Tuhan. Oh, takdir Tuhan pula. Anak kena bahas lagi lah. Nak kena bahas pula, takdir pula. Takdir itu akhir. Perbicaraan takdir akhir. Engkau duk bernapas lagi nak. Apa yang kau buat? Cepat sangat takdirnya itu. Inilah mengaji sedikit-sedikitnya. Mengaji tidak habis. Inilah jadinya. Takdir memang takdir. Tidak terkeluar setiap saat seketika itu takdir. Tapi takdir bukan berarti mati ikhtiar juz'iyah. Tidak berarti itu. Ya. Takdir tetap takdir. Ikhtiar juz'iyah yang tidak memberi bekas tetap ikhtiar juz'iyah yang tidak memberi bekas juga takdir. Jangan kamu tenggelam dalam takdir hingga hilang ikhtiar juz'iyah.
Timbulkan ikhtiar juz'iyah, kuatkan takdir. Itu gabungan. Barulah jadi Ahlussunnah wal Jamaah. Ini takdir sangat pula jadi macam Jabariyah. Ikhtiar juz'iyah, dia jadi macam Qadariyah Mu'tazilah pula. Dia tidak jam'iyah, tidak bergabung. Perbahasan kita ini Ahlussunnah wal Jamaah. Ini mereka yang sampai pada mahal ataupun maqam jam'i. Bukan farq, bukan farqiyah. Pemikiran jam'iyah ini lain. Kita kebanyakannya pemikiran farqiyah. Laksana orang naik basikal, kita suruh kayuh. Steering pula tak pegang kuat, melelong juga. Kita pegang steering dan jaga kaki, dia jaga, balance pula tak ada, jatuh juga. Kehidupan ini multitask. Kehidupan ini multitask, mana dia membuat keseluruhan bersekali. Bukan satu-satu. Satu-satu itu darjah satu. Tak apalah darjah satu. Tapi sampai bilang kau nak darjah satu pula. Umur pun sudah under 2. Tapi duduk darjah satu juga. Tak boleh. Ya, daripada keanak-anakan kepada kebudak-budakan, kebudak-budakan keremajaan, kematangan. Ya, 0 sampai 6 tahun itu keanak-anakan. 6-12 kebudak-budakan, 12-18 keremajaan. 18-21 ke atas itu kematangan. Itu kalau kita nak pecah kehidupan. Supaya dapat kita baca, faham, ingat dan dapat kita hala tuju diri kita itu kepada kematangan. Matang dengan makna pengertian kematangan ini bila kita lihat saja yang kena cipta ini membara dan ketara penciptanya. Itu matang. Kalau kita panggil kanak-kanak, ya, si budak, si remaja, kita tanya dia, katalah ada pokok rambutan depan itu. Nak, tengok pokok, apa yang kau nampak pokok itu? Nampak daun, ya. Nampak ranting, nampak pokok rambutan lah. Itu aja. Panggil yang matang, yang tua pula. Tengok, apa yang kau nampak? Pokok rambutan lah. Apa beza itu? Ada beza? Kematangan itu, kemampuan tengok pokok itu, mestilah membara dan ketara pencipta pokok itu. Itu matanglah. Kanak-kanak tak boleh buat itu. Sebab itu kalau kita ambil puppet show itu, permainan patung itu, patung kucing itu, kalau kita tunjukkan pada si kecil, mainkan patung kucing itu, yang bertali itu. Ada kemahiran manusia mampu buat gerakkan kucing itu melalui tali yang halus itu. Bila kita bawa kanak-kanak itu, kanak-kanak tertarik kepada kucing ataupun pada orang yang menggerakkan kucing itu. Kucing. Walaupun kita cakap, tengok nak. Dia nak pegang kucing juga. Begitulah kita. Tak nampak-nampak af'alullah. Tak nampak-nampak asma'ullah, sifatullah. Kalaulah tidak nampak af'alnya, asma'nya, sifatnya, pastilah tidak ada zikir. Sebab af'al, asma', sifat itu sampai pada zat tempat zikir. Adapun af'al, asma', sifat, ini tempat fikir. Jadilah fikir yang sampai pada zikir. Sebab itu akhir orang fikir, akhir orang yang ada ilmu, sebenar-benar ilmu, dia zikir kuat di dalamnya. Zikir berjalan. Zikir mana ingat. Semua manusia ingat. Kalau manusia itu tak ingat, panggil bulan putih cepat, dia dah tak ingat. Semua orang ingat. Tapi ingat pada apa?
Itu berkendak didik bentuk corak bendung hala tuju ilmu. Pendidikan itu. Mana pendidikan itu dengan makna bentuk corak bendung hala tuju. Kemana hala tujunya? Kemana hala tujunya? Adakah daripada alam makhluk kepada khalik? Adakah daripada alam dunia kepada akhirah? Kemana hala tujunya? Kemana hijrahnya? Ini ma'al hijrah nak masuk pula. Tak hijrah-hijrah. Bersebut tentang hijrah. Tapi dia juga tak hijrah. Yang hijrah itu sebutan hijrah. Orang yang sebut hijrah tak hijrah. Macamlah pergi dataran merdeka. Tapi orang itu tak merdeka juga. Sedap, sodap berada dataran merdeka. Engkau merdeka atau tidak? Apa engkau cakap merdeka tak merdeka ini? Apa maknanya? Dia tak tahu makna merdeka itu. Al-hurriyah itu. Tak tahu hidup ini mendepani dua lawan itu. Mana dia tak berlawan? Apa dia buat hari tak tahu. Kalau berlawan pasti menang. Kalau menang alamatnya pasti engkau hadir ingat tumpu. Tanda hadir ingat tumpu yang kuat, sembahyang engkau lazat. Ya, engkau mendapati cabaran hidup, diri engkau yang terbaik itu akan keluar. Diri yang mahmudah. Mazmumah tak keluar lagi. Kalau keluar pun sekejap, engkau belajar dengan mazmumah itu, engkau bertambah mahmudah. Itu baik. Patut jadi itu. Sebab detik demi detik, kita makin dekat pada alam baqa. Carilah orang-orang yang dapat membimbing tangan kita, dampingan mereka itu. Ya, wattabi' sabila bismillahirrahmanirrahim. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Ikutlah jalan mereka-mereka yang sudah kembali. Walaupun mereka berada di muka bumi ini, tapi kesedaran mereka yang kuat, tarikan jazbah yang kuat, mereka sudah separuh kembali. Sebab tarikan kuat. Di sana kita tarikan kuat juga. Tapi di sini mereka di sana. Dua-dua kena tarik. Ya, dua-duanya ada magnetnya. Hidup ini memang ada tarikan. Tapi tarikan ke mana? Tarikan ke mana itu berhubung rapat dengan ombak mana, arus mana, gelombang mana. Bila disebut pemikiran, sebut ilmu, maka ilmu itu mana air. Hakikat ilmu itu laksana air. Air mesti ada ombak, mesti ada gelombang, mesti ada arus. Kalau air tidak ada ombak, gelombang, arus, itu air mati. Air juga. Air mati. Bila air mati, bermacam-macam kekacauan di dalam itu. Sakit itu, sakit ini, bimbang itu, bimbang ini, rasa begitu, rasa. Itu alamat air mati lah itu. Ya, macam-macam itu. Bagaimana kita nak hidupkan air itu? Boleh ataupun tidak? Boleh. Wujudkan gelombang, wujudkan ombak, wujudkan arus. Bagaimana? Hadapkan dirimu. Penghadapanmu di mana? Satu perkara yang paling hebat dan paling besar, yang paling tinggi, yang paling mulia, yang boleh kita persembahkan kepada seseorang, ialah penghadapan kita. Macam ini. Semua yang di depan ini berhadap Tuan Syekh. Tuan Syekh juga berhadap yang berhadap dengannya. Jadi hadap berhadap ini jadi satu geseran ketuhanan kerasulan. Bila bergeser dua penghadapan itu jadi cahaya. Tapi waktu penghadapan itu hadap sungguh. Tuan Syekh hadap sungguh. Dia buka karannya. Kita hadap tak sungguh. Mata nampak menghadap Tuan Syekh. Tapi pinggiran memikir, bila nak habis ini, cepat sikit. Itu tak menghadap namanya itu. Menghadap zahir batin. Sehingga hilang tempat, hilang masa.
hilang tempat, hilang masa, sebab penghadapan kita kepada apa yang kita hadap, penerangan-penerangan ini kita hayati. Tak teringat dah di luar itu. Itu hadaplah itu. Jadi kita tak boleh kalau berhadap saja, ada saja usik ganggu kacau. Sekejap-sekejap itu, sekejap-sekejap sini. Mana tidak berkemampuan manusia akhir zaman ini untuk menghadapkan pusatan tumpuannya pada satu benda yang satu dengan lama masa. Dengan lama masa. Dengan tidak terpesong terpaling lama masa. Mendepani usik ganggu kacau. Tidak bercerai roboh dengan tempat penghadapannya. Itu yang kita nak usahakan. Usahakan dapat itu. Kalau bagaimana nak tahu cara nak dapat, itu kena datang. Ya, datang one to one, kita bagi penerangan. Itu personal lah. Baru boleh kita tengok, kita akan bagi assessment dengan dia, kita cek macam mana. Dia amalkan, insya-Allah diizinkan Allah terbuka nanti. Pasti terbuka. Ada inkishafnya daripada hijab-hijab itu. Ya. Inilah kita nak bawa diri kita daripada zikir, ya, berserta dengan ghaflah kepada zikir berserta dengan yaqazah. Zikir ma'a ghaflah, zikir ma'a yaqazah. Mana? Kita nak bawa diri kita daripada amalan lahir masuk pada amal batin. Tak mahu amal lahir saja, batin kosong. Gabungan. Alhamdulillah kita sudah buat amal lahir. Cuma kita nak usaha bagaimana yang lahir zahir itu nak masuk kepada batin. Itu saja. Mudah-mudahan dengan penerangan itu dimanfaatkan. Ghafarallahu lahu wa liwalidayya wa li jami'il muslimin bi jahi sayyidil anbiya'i wal mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin. نفعنا الله به وإياكم كما نفع بأصله أنه جواد كريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأن يجعله خالصا لوجه الكريم والسببا لفوز بجنة النعيم آمين والحمد لله رب العالمين يا كريم أنت الكريم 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 أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم أنت الكريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا كريم أنت الكريم يا أرحم الراحمين يرحمنا يا خفي الألطاف أدركني بلطفك الخفي يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله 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 يا الله
Allah, ya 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 Allah, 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 هو الله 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 حق حي قيوم قهار حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا يحزنهم الفزع الأكبر إياك نعبد وإياك نستعين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبينا العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم
في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم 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 في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع الحركات وسكنات وخطرات وأنفاس كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما آتى بالعلم وعصوا الكتاب وخطوا القلم وعدد ما أوجدوا القدرة وخصصوا الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكمله وكما يحب ربنا ويرضى أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, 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 astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, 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 amin. آمين ألف ألف آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوة فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. اللهم لك الحمد